Assalamualaikum and good day semua. Today kita akan masuk on example number 1 because basically kelas lecture this morning and also last week I just explained to you based on the theory part of the RC design. So today baru kita akan masuk on the calculation for RC beam. Okay, sebab RC kita ada 4 elements yang kita akan belajar, which is beams, column, slab and footings. Hari ni kita akan start dengan chapter 1 which is reinforced concrete beam design. Soalan ni you boleh tengok dalam GC. So this is the question. A reinforced concrete beam which is 300 mm wide and 600 mm deep is required to span 6 meter. So ni lah dia. You nampak 6 meter. Right. The beam carries that an imposed load of 25 kilonewton per meter and 20 kilonewton per meter respectively, which means that load tu GK. Okay. Kalau you masih ingat simbol yang I explain dalam kelas this morning, GK tu refer pada that load. And this one QK ni adalah imposed load or live load. Assuming FCU is 30 Newton over mm square, it means that the compressive strength of concrete adalah 30 Newton over mm square. Ataupun kalau dia panggil dalam grade dia adalah C30. Maksudnya compressive strength dia 30 Newton over mm square. And Fy is 460 Newton over mm square. Which means that ini adalah steel strength untuk main reinforcement 460 Newton over mm square. Dia adalah high tensile. Kita tahu kalau 460 ni dia adalah high tensile steel ataupun high yield steel. So kalau you nampak hot roll mild steel 250 dia punya steel strength. Okay, kalau high yield steel 460. Dalam soalan ni, sebab dalam syllabus yang sebelum ni saya ada ajar juga macam mana you nak kira untuk links. Tapi untuk links dalam syllabus you kita tak belajar design up until links. Links tu you tahu kan yang sebab ni kelas first I kena explain balik. Link tu yang ni. Ini main bar you. Katakan ada 2 biji lah. Right? And then you ada link. Link ni adalah besi juga yang smooth surface tu. Biasanya dia pakai yang tu lah mild steel. Yang smooth surface mild steel. Biasanya atasnya ada hanger bar. You tahu ini kita panggil dia main bar, I can explain. Ataupun main steel. Ataupun main reinforcement. You can call it suka hati you lah. Ataupun tensile steel ataupun bar. Tensile sebab dia resist tension. Okay. Dekat atas ni kita panggil dia hanger bar. Sebab you tak belajar until level yang ada compression bar. Okay, kat atas ni dekat area sini boleh juga jadi compression bar. Ini sebenarnya boleh jadi compression bar. Kalau dia adalah doubly reinforced concrete beam. Okay, doubly. Dia bukan singly. Sebab kita belajar sampai singly sahaja. Jadi kat atas ni memang ada bar tapi dia adalah hanger bar, bukan compression bar. Yang berpusing-pusing ni, ini adalah link. Kita panggil dia links. So link dia berpusing satu, dia pusing. So bar you panjang lah sampai ke belakang. Ni 3D view. Which is tak, walaupun dia macam tak berapa nak 3D juga kan. So you punya hanger bar ni ada hanger bar lagi. Link you ada banyak lah. Dia berpusing-pusing keliling main reinforcement tu. I believe that mungkin you pernah belajar, tak sure lah dalam subjek lain Dia ada hanger bar, dia ada link, dia ada main bar. Right? So bila dia bagi Fy sama dengan 460 which is this one Okay. Ini sebenarnya refer pada main bar ataupun main steel ataupun main reinforcement ataupun tensile steel. Okay. Bila dia bagi FYV macam ni equal to 250, ini sebenarnya refer untuk link. Maksudnya tensile strength for link. Tapi kita tak belajar dia punya design. So that's why I cancel je I buat garisan tu, I cancel lah. Kita tak belajar.
The exposure condition is mild. Okay, when it is mild, then you know the concrete cover. Bila mild, maksudnya concrete cover, which is dia punya simbol adalah C, it is 25 mm. Design the bending reinforcement. So bending reinforcement adalah main bar yang bawah ni. Shear reinforcement tu adalah nama untuk link juga So link ni pun adalah shear reinforcement. Tapi kita tak design shear reinforcement dengan link ni. That's why I padam FYV tu and I padam juga shear tu Kita tak belajar, kita just assume later on. First thing, bila kita design, kita kena dapatkan loading. To calculate loading, satu, kita kena tengok adakah loading yang dia bagi dalam ni, which is sebenarnya dia dah bagi kan, QK and dia dah bagi GK. Adakah dah include self weight dalam GK tu, sebab GK adalah dead load. Dead load mesti termasuk self weight of beam. Self weight tu you tahu kan, berat beam tu sendirilah. Is it included inside the GK? Okay, if let's say dalam soalan never specified if it's included or not, it means that dia tak include, tak termasuk tak ada, berat self weight tu tak termasuk lagi dalam 25 kN per meter GK ni. Kita kena kira self weight of beam. Okay, sebab you tahu unit weight of concrete is equal to 24 kN per meter cube. This one fixed, tak berubah. Okay, sebab konkrit. Jadi dia memang fix. Jadi you kena darabkan area konkrit tu. Normally biasanya kalau you belajar masa part tu you darab volume kan, sebab dia per meter cube. So mestilah you kena darab berapa volume beam tu. So baru you dapat berapa berat beam tu kan. Okay, no. Kita kena darab area. Sebab biar je dulu dia per meter. Because later on you kena tambahkan dengan this value. Okay. You nampak value ni dia dalam kilonewton per meter. Maksudnya dia tak termasuk lagi panjang beam tu berapa 25 kilonewton adalah untuk 1 meter beam. Dia punya dead load. Okay, tapi sekarang ni beam awak 6 meter. Dia belum darab lagi. So you nak tambahkan self weight dalam 25 kilonewton per meter ni. Jadi kita tak darab dulu dengan panjang beam. Kita darab dengan dia punya area sahaja. Okay, so B is 0.3 meter. Darab 0.6, you tukar kepada meter. Sebab unit weight of concrete ni adalah dalam meter cube. Jadi kita pakai meter cube, kita senang cancel And then darab dengan 24 kilonewton per meter cube. Ni akan hilang. Dia jadi satu saja, ini meter hilang. So you akan dapat jawapan dalam kilonewton per meter. Untuk 1 meter berapa berat beam. Maksud dia Saya dapat 4.32. 1 meter adalah sama dengan 4.32 kilonewton berat beam Total dead load adalah 25 kilonewton per meter, which is this one. Okay, GK ni adalah dead load plus dengan 4.32 kilonewton per meter. Dan you akan dapat 29.32 kilonewton per meter. So that is the total dead load. And then you tahu you punya imposed load ataupun, okay, I tulis sini GK. And then total imposed load, which is QK, it is 20 kilonewton per meter. Dan kita boleh kira the ultimate load. Maksudnya ultimate load ni you kena darab dengan factor of safety tu, yang 1.4 GK plus 1.6 QK. GK is 29.32 plus with QK is 20. Kira saya nak tanya orang,
Awak jangan ingat saya buat tak tahu je. Saya tanya. Muhammad Zaki Yudin. Ya, Miss. Saya. Berapa? 73.048. Okay, betul. Thank you. Okay. 733.048. We move to the next step, which is you going to calculate start main steel Sebab kat sini kita dah nak start kira untuk steel bar. First, kita kena kira ultimate design moment. Okay, equal to WL square divide by 8. Okay, ini adalah maximum bending moment lah actually. Cara shortcut, you kira tak payah lukis SFD, BMD, you just boleh pakai this formula. W, it is 78.0548 ni, which is the ultimate load and you times with L, which is the length of the beam. 6 meter, kalau you tengok dalam soalan ni, okay, 6 meter kuasa 2 bahagi 8. Dan bila I kira, I akan dapat 328.716 kilonewton meter. Kat sini I nak explain sikit Sebenarnya kalau you tengok, unit moment mesti kilonewton meter. For example, you ada 2 choice. Okay, ataupun soalan ni boleh bagi you confuse sikit lah. That's why you kena tahu pasal units dan jangan tersilap lah. You boleh darab terus 6 meter dekat sini. Right? You boleh darab terus. Kalau you darab 6 meter terus kat sini, you akan dapat jawapan dia 438.288 kilonewton. Sebab dia tak ada meter. Sebab you dah darab dengan dia punya panjang. Bila you dah darab 6 meter kat sini, you dapat jawapan kat sini 438 tu 38.288 kilonewton. You jangan darab 6 meter kuasa 2. You darab dengan 6 meter sahaja sebab you dah darab 6 meter dekat atas ni. You dah darab dekat sini. Here, you tak boleh double lagi darab. Tak boleh lagi power of 2. Kalau macam ni, you darab 2 kali kilonewton meter kuasa 2. Itu bukan moment. Itu dah jadi lain. Tak ada. So kalau you darab 6, you bagi 8, you tetap dapat value yang sama which is 328.716. Ini I boleh padam supaya you tak confuse. Ini adalah ultimate design moment. Then usually you nak kira, you nak dapatkan MU berapa, betul tak? Sebab kita nak compare, kita nak make sure that M ni must be less than MU. Kalau dia bigger than MU, dia adalah doubly reinforced concrete beam. Kita tak belajar up until doubly. Dia mesti singly. Tapi dia minta juga you buat calculation sebab dia markah Kita mesti compare juga. Make sure dia adalah singly. M must be less than MU. MU is 0.156. FCU BD square. This is the formula. Masukkan je 0.156. Kita tengok balik dalam soalan. Okay. Given di sini FCU 30 Newton over mm square. Then we can just put 30 Newton over mm square. Times with the value of B, kita adalah size of beam tu adalah 300. Darab dengan 600. This one dia dah bagi. Ni H dia 600. Jangan tukar meter pula sebab ini dalam milimeter. Okay, mesti sama. Sebab FCU you dalam millimeter square, millimeter lah. Jadi make sure that it is in millimeter. You kena darab dengan D. Unfortunately, we don't have the value of D. Kita tak ada value D, kita hanya ada value H. Which is given tadi, H adalah 600. H 600. D berapa? You tahu formula untuk dapatkan H daripada value of D, formula dia macam ni. H equal to D plus, ini I ada explain dalam video this morning. Half bar plus dengan link plus dengan C.
Sekarang ni you ada H tapi you nakkan D. Oleh itu you boleh dapatkan D dengan cara H minus half bar minus dengan diameter of link minus dengan C. All these thing you alihkanlah pergi sini. So bila you alih dia jadi minus lah. H minus half bar minus diameter link minus dengan concrete cover. H adalah 600 mm. You pun tahu. Tapi diameter of bar pun not given sebab kita design. Jadi kita punya pasal lah kita nak letak berapa. I can put any value tapi mesti make sense. Maksud saya make sense, okay, bar ni size ni dia ada standard size. Bukan you boleh pakai bantai je letak size you nak. Ini, ikut size ini. Okay, bukannya size you pandai-pandai buat bar size number sendiri. Diameter tak ada, kena ikut yang ni. Okay, so I assume. So kita nak assume kena make sense. Tengok this table. For example, here I assume I nak pakai bar size I 25 mm. So I select 25 mm as the diameter. So assume 25 mm bahagi 2. This is assume. Diameter link pun sama. Kita kena buat assumption lagi. So I assume dia 10 mm. You boleh assume any values. Normally link ni, yang ni kan sebab dia berpusing-pusing ni. Berpusing-pusing ni semua ni. Biasanya dia punya diameter dia kecil. Takkan pakai sampai 25 mm. Dan dia adalah mild steel Kita akan pakai bar yang surface dia smooth tu. Kecil size dia. So I assume dia 10 mm. So 10 mm is assume also. Ini So minus 10 mm. This one also assume. And then we have to minus the concrete cover. So as I said, when the question say it is mild cover, it means that the concrete cover should be 25 mm. So minus 25 mm. Okay, then we can calculate the value of effective depth. According to the calculator, it is 552.5. You kena round down. Please round it down, don't round it up. Okay, dia a bit confusing sikit. You kena round down. Okay, this is the beam. Example saja. So you have bar. Example I put 2 lah. Kita belum habis lagi design ED you pakai 25 mm. So should be dekat effective depth dia punya D. Kalau you letak 553. For example you round up. And then separuh daripada bar ni. Sebab dekat keliling ni you ada lagi link. So half of the bar lagi ada 12.5 mm. And then you have 10 mm link. And then you ada concrete cover which is 25 mm. Kalau you add all this together, you akan dapat value dia bukan lagi HU bukan 600. HU 600.5. Which is sebenarnya lebih 600 sebab sebenarnya beam you must be 600 bukan 605. Jadi you kena round down dia so that effective depth ni jadi 552. So it's okay sebab kalau katakan you tambah semua ni value dia okay. So, bila 552 you add all together, H dia you akan dapat 599.5. Memang tak sampai tapi tak apa. 0.5 mm ni boleh cover daripada concrete cover. You kena round down bukan round up. Okay, untuk this part bila you nak kira the effective depth. A bit confusing ataupun you boleh round down sampai 550, 500, you boleh round down, tak ada masalah sebenarnya. Okay, sebab later on kita just nak compare, we must make sure M ni must be less than MU. Selagi M less than MU, it means that D value yang you kira kat sini okay. I round down dia 552 je lah. I tak nak go below lagi. Power of 2. I dapat value dia 427 point. Okay, you can, kalau you tak nak macam ni, tulis lah 804 416. Panjang ni. Okay.
Or you can make it simpler. Ini dalam Newton mm You boleh pakai 427.804 times 10 power of 6 Newton millimeter. Sebab ini 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 point. So that's why 10 kuasa 6 tu I letak sini. Tapi kita punya M, it is dalam kilonewton. So you boleh juga tahu lagi. So 427.804 kilonewton meter. 1 meter 1000 milimeter. So you nak tukar dia ke meter, you kena bagi 1000. Dia jadi 427.804 darab 10 kuasa 3 Newton meter. And then Newton, you tukar tu kilonewton, you bagi lagi 1000. So it become 427.804 kilonewton meter. Then kita akan compare with the value of ultimate design moment, which is 328.716. M ni compare. Tengok M, value dia 428.716. MU 427.804. Compare. So you pun nampak M is less than MU. Ataupun MU is bigger than M. You boleh tulis mana-mana you nak lah. Sama je. It means that no compression reinforcement is required. Design as singly reinforced concrete beam. Miss, Alright. ya ada satu soalan. Ya. For yang D yang Miss cakap 552mm tu perlu dikecilkan kan Miss? Kalau guna 550 boleh ke Miss? Boleh? Okay, if let's say, Alia tanya if let's say kita pakai D550, boleh? You boleh assume I pakai colour lain lah supaya you boleh nampak. I round it down to 550. Example je. Then masa you kira dekat MU ni, okay, you ganti sini, you ganti kat sini 550. Okay, you akan dapat value dia lain lah. I dapat 424. Oh, 710000 kan Miss? Betul. So 424710. So I terus tukar, ini kilonewton meter. As long as value M ni memang less than MU, tak ada masalah. Okay, sebab kalau you tengok kat sini, you pakai D550 and you dapat value of MU 424.710, masih lagi besar daripada value M sebab 328.716 kilonewton meter, masih lagi less than 424.71. Tapi kalau katakan you round down to 550, make sure to stick with 550 Jangan tiba-tiba dalam calculation you kat bawah-bawah tu, you pakai 552 pula. So kena stick with the value yang you dah kira, yang you pakai 550. Kita move to the next calculation. Kita dah nak design dia punya steel. So K, kita kira value of K is equal to M divide with FCU PD square. Ambil value M, make sure it is M bukan MU. Okay, M is 328.716. Okay, this one is in kilonewton meter. So if you notice, you nampak the FCU. So you know that FCU ni dalam Newton over mm square. Dia adalah Newton dan mm. Jadi 328.716 ni value of moment ni you kena convert dia Newton millimeter. Okay, because of this one dia adalah kilonewton meter. So you nak convert Newton millimeter, you darab 10 kuasa 3 dia akan jadi Newton. You darab lagi 10 kuasa 3 dia akan jadi millimeter. So darab 10 kuasa 6 Newton millimeter. Divide with the FCU
given dalam soalan 30 Newton over mm square, strength of concrete. And then value of B, which is the breadth, given also 300 mm. And value of D, if you pakai 550, use 550. But for me, kat sini I pakai 552 My answer is 0.12. I dapat 0.1199 lah. Ataupun kalau kita pakai 3 decimal places, 0.12. Bukan atau salah. Sepatutnya ini, almost. So ini 0.12, then we can calculate Z or Z with the formula of D, 0.5 plus square root 0.25 minus K divided by 0.9. Then just fill in D, biarkan. Jangan masukkan dulu value of D. Although you dah ada the one yang you kira dekat atas. Okay, macam I pakai 552. We just leave it like that first. Lupa. Sorry I lupa something kat sini. So K ni kita kena compare dengan 0.156. And the value yang kita dapat masih lagi less than 0.156. Which means okay lah. 0.5 plus 0.25 minus 0.12, the value of K, just fill in and divide with 0.9. So my answer is 0.842. And don't forget D, sebab you tak darab lagi dengan D, so you kena letaklah D tu. Okay, kenapa biar D? Sebab kita kena compare dengan 0.95 D. The less than 0.95 D. The less than 0.95 D. Okay, kenapa nak compare dengan 0.95 D? Z tu adalah level arm. You dapat value ini lagi besar. Okay, ni I bagi contoh saja. Lagi besar daripada 0.95 D. For example, I dapat 0.984 D. For the next calculation, masa I kira AS, sebab kita akan kira AS, sebab I akan pakai value ini. Kalau I dapat the less, I akan pakai value ni. Kalau I dapat dia bigger, I akan pakai value 0.95. Tu memang cara calculation dia lah. Sebab 0.95 D tu adalah maximum value dia. Dia tak boleh exceed. You tak boleh letak 0.98 tu dalam calculation untuk AS. Lepas ni kita akan kira AS. So AS is equal to M divide with 0.95 FYZ. Ni memang formula Masukkan je the ultimate design moment 716 darab 10 kuasa 6 terus tukar Newton millimeter sebab ada FY adalah tensile strength of reinforcement. You kena darab dengan tensile strength tu lah. Tensile strength you it says that it is 460. Dalam soalan dekat sini dah bagi 460. Ni lah. So 460, put it inside as a FY and the value of Z. Yang ni lah cakap value of Z ni. So Z kita dapat 0.842D. Jadi kita akan pakai 0.842D sebab dia masih lagi less than 0.95. Kalau bigger then baru you pakai 0.95. So you letaklah 0.842 and you boleh terus darab D dekat sini. Kalau you pakai 550, put 550 I pakai 552. Ini adalah D, 0.842D. And then kita boleh kira, so 328.716 bahagi 0.95 darab 460 darab 0.842 and darab dengan 552.
Okay, I dapat 1,618.409 millimeter square. Ini you pangkah hilang. Newton pun hilang. Okay. So kat sini you bahagi, kena lagi dengan bahagi milimeter kuasa 1. So dia darab lah. So jadi milimeter darab milimeter jadi milimeter kuasa 2. Mungkin ada yang confused sebab I suka pakai 10 power of 6 sebab I malas tulis 0000. Okay, sebenarnya kan you dah kira dekat atas ni. Kan you dapat value of M adalah 328.716 kilonewton meter. Okay. So 328.716 ni dalam kilonewton meter. So bila you kira, you kat dalam formula ni you nampak ada FY. You nampak ada FY. FY ni memang Newton over mm square. So bila you nak senang kira, you kena tukar dia jadi dalam Newton dan mm. Okay. Sebab you tak boleh kira kilonewton dengan Newton. Tak boleh. Dia tak boleh cancel. Dia tak boleh darab sesama dia pun. Sebab dia lain. Kilonewton dan Newton tak sama. Okay. Jadi you kena tukar ini kepada Newton. And also you kena tukar meter kepada milimeter. Sebab ini pun dalam Newton dan milimeter. Mesti sama. Jadi bila you nak tukar kilonewton ke Newton, you kena darab 1000. And bila you nak tukar meter ke milimeter, you kena darab 1000. So that's why I tulis 10 kuasa 6. Maksudnya darab 10 kuasa 3 Newton, darab 10 kuasa 3 milimeter. Ataupun darab 1000 Newton, darab 1000 lagi milimeter. Itulah maksud dia. And this video also I will edit and upload in YouTube. Okay, thank you so much. Happy luncheon. Adios. Thank you, Miss. Okay. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Bye guys.